Okay. Assalamualaikum, welcome to China. Air sulung. Aiba. Tiba. Okay, hari ni lo nak selokah almari meh. Sebab meh tengah menyepeh. Walaupun yang dengar itu lo ni, kita terpaksa nak pergi pak yo. Apa tunggu lagi? Let's go. Jom. Takut meh lari. Sini kamu. Yo. Assalamualaikum. Salam. Ada gempa pula ni. Ai, acah-acah tak dengar lagi kau tadi. Amo itu dia tadi. Okey. Mai, hari ni dia nak suarakan mari meh. Mari. Ha. Mana ada mari? Mana mari meh? Tu lah mari meh. Sebab meh baru lagi sini ya. Jadi nak tak keluar tak dia. Nak tak keluar sebab lo kau habis keluar. Jadi tapi tidur bersama. Tidur bersama. Ya. Lu dekat kan lu? Dek betul. Dek. Dah ada. Okey ni bagi main kita tengok. Aku nak cek gapo ya. Okey, adik ni kita boleh duduk abah. Okey. Kita pergi, let's go. Let's go, let's go. Let's go, let's go. Sakit orang belakang aku. Dah bukan aman ni. Okay. Okay, kita bermula dengan tali pinggir beruk dulu. Ni tali pinggir beruk. Aman dah? Macam mana aman? Tak minta izin lah ni. Tapi noyak dulu lah ni. Ni tali pinggir beruk aman. Aman bakar. Biasa lah. Tali pinggir. Bapu. Okay. Man. Tu pen. Oh pen. Oh, tak depan tu pen ni. Bijok nanti ni. Bijok. Okay. Haa, ni dah spek nak bakar benda ni. Kau masuk dari masuk dari kotak mel. Haa, nampak? Malah je. Nanti orang kata kita semak pulak. Pak Nua Zain. Pak Zain Malik. Haa, betul tu Zain Malik. Okay. Hai kaca. Bukan. Baju nak basuh. Kita tengok ni hai kaca. Tapi kita tengok dalam. Baju nak basuh tu. Basuh tu weh. Basuh tu. Busuk. Aku balik main busuk. Gila yang masuk palo. Eh, tak bawa mana? Ha? Tunggu tak bawa mana? Ya. Tapi aku tak sini. Ha, tak ada sini. Eh. Mabuk sembuh. Bawa balik. Kita bawa balik mebu saya. Okey. Ni kopi yang meh? Bahan konten. Bahan konten. Rahsia ni? Rahsia. Ha, rahsia. Dengar ni. Nak tahu siapa next? Rahsia. Ha. Pani tu cuma sikit. Okay, kita boleh tahu kan ni. Okay, tak ada unboxing. Tak ada ni. Bapak pun. Ada. Ni bed. Macam biasa lah. Ni bed macam biasa lah. Okay. Jawapan kenapa bawa seluruh rumah. Tak ada mari. Kalau tidak ni perfume ada seluruh. Dia nak masak tiga-tiga. Aduh lah, main bawa ubi besar raja mu. Apa lah, main tak mahu ada main. Ha? Tak mahu ada lah. Tak ada. Nanti kita mencap batu SP yang lain dulu. Dia bersama mu. Nampak snare. Tapi susah. Luar snare. Ya, luar snare tu kan? Macam tadi. Makin tangga. Makin tangga. Okay, ni seluar biasa lah. Ni bahagia seluar. Mana ni seluar? Cuba kita pakai baju tu. Ada ni bahagia seluar. Ni bahagia seluar meh. Bahagia baju-baju, sweater, baju-baju hop dengan panjang lah. Gini lah, lu ambil buat benda buat lu minat lah. Lu kalau lu minat warna bukan minat lah, lu rasa benda tu kalau jatuh pakai tu macam unik. Tak lu, unik lah. Tak lu tu benda lain. Unik. Aku rasa dia nampak ke lain. Dia nampak dah. Merah. Baju ni pun lah, dah selar dulu. Tapi lah dia ada tepi. Lu pakai tu tahu orang nampak comel ke tak. Tapi kalau main pakai tu dia cair lah comel. Sebab muka dia ni kelah-kelah jambu. Ya. Haa. Nama tak ada hitam lu. Eh putih ni? Hai. Dua lah kau. Lagi putih. Balak lagi. Putih. Aku pun putih dah kot main. Aku tak seringan lu. Ya. Mu putih. Ya aku. Ya. Umur. Okay. Lagi tengok benda-benda buat pelik ke. Lu minat meh kalau selokal-lokal ni lu tengok lu pelik apa nak? Ni flavor. Pok. Memek lagi lu. Saat ni buat yang kata pen tu pok juga.
Tak tahu ada buah popok dia. Bukan memang tu. Mana sing aku gitu? Ha? Benda diri main ni. Betul lah orang minat dia yang benda diri. Sepolon lah kat diri. Ha. And sedar diri. Tengok, tengok. Ni seluwek. Seluwek. Ini kena baca area ni. Dia bukan bodoh. Tak tahu. Yalah, that's the silhouette. Silhouette lah? Hmm, bau kau pun nama sobek kau. Tu power bank. Power bank. Nama comel. Silhouette. Ni main bawa klik London boleh ni? Apa? Main beli mana ni? Nama tu dah selesai ni? Jepun kau? Thailand. Mungkin kau tak apa tu, tapi kau nak tekan dulu. Tapi main ni main baik lah. Walaupun lu ga omong ya mana-mana tidur eh. Lu tidur lagi gigi. Lu riak dia tu selalu tumbuh yo. Tak marah ke apa? Bang-bang kita set sokong lu. Lu tak tahu. Cuma lu dengar kecek dengan siapa tu lu risik kau yo. Ini dia. Lu mama dengan lu nama lu mana. Lu tengok aku malah. Aku tak tahu ke yo. Tapi dia sakit gigi yo. Tapi nak oyak yo sabar dia ni email aku kuat eh. Email aku kuat. Ya sabar kalau orang sakit gigi ni, kalau satu sikit eh. Kecik tu dia tu. Kecik macam nak marah. Ada selih yang kata, kalau orang Kelantan panggil tak ada selih. Kalau keluar panggil tak tahu lah. So ada selih kecik lah. Ya. Tapi lepas juga kot lu. Lepas juga. Habis molek-molek je. Lepas kena je. Lepas kena tu molek jadi. Tak tahu lu. Lu tangan lu ni ada kuas. Tangan lu ni lu tak tahu lah. Kita payah madu eh. Kita tengok benda-benda pelik mana? Boleh mana? Boleh. Baju belah aja. Bila nanti ni? Tapi tak ada. Baju ni main kata nak pergi keluar nanti. Maaf ya. Sungguh. Mana? Tak, sungguh. Sebab dia ni. Mampu lemah. Tak, sungguh. Tak apa. Sebabnya main tinggi. Memang tak sesuai pun nak pakai baju dia jalur panjang. Mana dia mengatakan kita? Kita tinggi juga, anik tinggi. Bukan. Dia tak sesuai dah dengan man. Jadi daripada tak pakai, baik bagi. Macam perut kita tu asal lagi ni. Ajak ya. Sungguh. Boleh nanti. Nanti lah. Tepi and tepi. Tepi tepi. Okey. Kecil dekat kecil tepi. Beres. Ni nak main juga kau kotak eh? Bukan, bukan. Bukan? Bukan. Atas kotak ni? Atas kotak bukan je. Ni? Bukan. Bukan? Oh ni. Oh ni. Apa apa? Ya dah dah. Betul. Ada. Biar tak ada. Tak ada. So lagi. Baju lame. Sorry man, kau baik. Dah dah. Ni. Lu payah nak jumpa kucing-kucing. Dia! Kucing nota belaki lagi. Lu payah nak tengok orang jatuh berada pakai meru. Meru tu gaya sangat. Kalau lu jumpa pun meh lah kalau pakai meru-meru tu gaya gini. Yo. Kali-kali lu berasa. Kalau lu tengok orang yang pakai meru ni je. Meru tu gaya gini je. Tak sesuai. Yo. Bukan nak kata orang yang pakai tak sesuai. Mungkin warna tu tak sesuai dengan dia. Yeah. Tapi main sesuai. Main ni main kelas-kelas mak asal. Semua benda sesuai. Gitu lah. Gapur tu. Bukan pasal pakai nak bodoh eh. Abang main buat selit-selit gitu lah. Nak bodoh. Gapur. Gitu. Apa main? Masih main? Baik. Tak apa lah, nanti lu tonton sipe ke main lah. Lu payah nak baik ngomong sebab main terlalu baik tengok lu. Pasal nyandung ngopo kan ni beli baju. Okey. Ada lagi mari. Main lagi. Main lagi. Main lagi. Gua tu. Ya. Main go. Tu. Tak jadi terima kasih mulai. Mula. Eh mula. Let's go ni. Ada lagi. Okey. Oh ni lah dia kata mari rasa dia. Ya. Selain mari bawa tanah tu. Tu. Pergi tu masih ni. Mana ni? Masih dah. Kami nak dapur. Ni lah tu mari meh. Meh special lagi sebab yo okay, baru eh. Kita tak sini dulu bagi-bagi yo. Si dah tu. Ah tu waktu buka dah buka. Meh.
Okey, aku suka tanya kameraman. Sebab kalau aku tunduk, kameraman tu tunduk. Kameraman aku duduk teh sakit sahaja. Okey, Mami nak pegang tepung je. Kau ni tepung, tepung dengan garam. Nah, ni baru betul garam. Mami nak main tepung. Sebab tu muka dia putih. Selagi Mami ada garam alus cap 2 zirafah. Zirafah. Tengok tu ya. Sebab tu lah. Makin garis. Ni bagi-bagi gutinyo, dia tunjuk sosok bagi-bagi gutinyo. Takut emang tak payah bagi gutinyo. Oh, ni adalah spray yang untuk kerah cacing molek. Dan pacuk molek. Kacau ni. Oh, kacau ni. Eh, bodoh! Bukit. Oh, ni. Eh, bukit. Oh, ni memang. Gapun ni? Kan ada upah. Ni sabun ke gapun ni? Ni, benda ni biskut. Oh, ni biskut main makan masa gutinyo. Ini sirup. Bodoh, bijak bodoh. Okey, tak apalah. Saya cewa. Nengok, main siapa beli kau tu potong steak? Nak potong steak muka... muka salur tu? Baru tu itu. Dia tu! Ni... ni aku kasut main lah. Oh! Oh, gitu punya. Oh, ni aku muka. Okey. Ni sisi main lah. Peralatan main untuk berperlai dengan rambut-rambut orang yang tak dengar. Macam tu? Ya. Tebal. Buat mana yo? Tebal betul sikit. Kita watak. Ada. Apa dia? Ni minyak ke mana? Clean. Minyak rambut. Mana clean? Clean. Ya lah dah. Ni baju tidur meh. Hai. Mana terang-terang? Tak apa lah. Ni baju tu mengalai ke rambut masuk di dalam baju. Okey. Okey, saya tunggu dulu mana. Mama sedang ubat aku. Tunggu apa? Ni. Mana tok gigi? Ubat gigi. Ni ubat gigi me bagi-bagi. Sebab tu lagi gigi me comel. Semua benda comel lah. Ni. Ni lah water heater. Water heater. Kat mana? Masih upu. Water heater. Mewak ke bulu-bulu ni. Bedim. You know ni lah. Ni. Masih pejuang. Ni masih pejuang ni. Mata tu upu. Dah biar. Ni. Masih yang berjalan. Warna. Sebab tak tengok kata. Warna bulu hitam. Ni ubat sakit mata. Ada jamu sakit mata ni ah. Timer. Pagi kita sebut orang pagi. Orang pagi. Ha. Biasa dah kadang-kadang ada tak tepi juga. Itu pergi ketua ya. Ya pagi aja. Ni ubat yui meh. Meh sakit perut. Ini minyak minyak tu ke mana? Untuk mesin ke? Ni untuk mesin. Rasa untuk mesin. Kan untuk mesin. Dahlah sekali adalah menate-menate. Mana kameramen sakit labu beti. Sakit kaki. Nak duduk bukit sahaja tu. Duduk. Ni dah mata-mata meme banyak mata lah. Bukit setakat mata dua je. Mereka ada mata kat 15. Habis dah dah. Tak gok, ada kubing. Ni, selagi. Prelis. Bukan spring. Pring, princess. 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 Eh, kan kalau pring, Yeah, princess. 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 Ada si yang jadi kalau tu. Yo, princess. Dia je princess. Warna makan ni nak sini. Nombor ke, dah ada sayang. Okay, meh. Di sini, di sini. Tengok boleh. Bangun, sayang. Tak pun nak bangun, sayang. Okay. Intro mana ni? Eh, outro, outro. Outro sini lah, jom. Dah kesalahan aku, eh, kan? Masih meh. Masih boleh je sama kau lo. Bunyinya salam rekod dulu. Aku nak out dulu. One more time. Okey. Masih meh. Bere. Gitu meh. Pani lu tak lu menyi pele. Malam aku. Bere aku. Meh nak wali dulu. Sebab meh baik kalau meh kalau lu fokus selalu meh tak lu lah. Sebab kan kita nak kucau. Kalau orang lain tak apa lagi lah. Nih. Kena jadi bahan. Saya kata lah video kita hari ni. Kita jumpa next video. Nak tahu siapa? Kamu. Rahsia. Rahsia. Ya. Jom. Ya.
Bye-bye. Bye-bye. Assalamualaikum. Selamat.